Doktor nak bagi nama apa nanti kejap lagi? Doktor nak bagi nama apa? Cok O kan? Dengan apa? Lollipop kan? Nyama. Cok O dengan lollipop tu berbentuk jarum. Ya? Yeah? Okey kan? Okey tak? Okey. Wow, good girl. Nyama makan apa? Makan apa tu? Oh, tak ada cakap. Oh, lollipop lagi, coklat lagi. You have to brush your teeth, kan? Kan? Sanitize your hand, kan? Eh, lagi? Tengok sana.